Tahan, tarik nafas. Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kategori intern ada Dipan yang bersama yang akan melawan pasangan Hadi Hardi. Dua. 3-0, 5-0, 6-0, 0-0. Tiga enam, empat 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 enam, empat
10-4. Sebelas empat. Dua belas empat. Tiga belas empat. Tiga belas empat. Pindah 4-13. Habis 2 4-13. Pindah ser 13-4. Tiga belas empat, lima tiga belas, lima tiga belas, enam tiga belas. Pindah 13-6. 14-6. 14-6. 6-14. Servis 2. 14-6. 15 pertama dimenangkan pasangan. Servis pertama skor 15-6. Main back ya biasa. 6-15. Well. Lap.
7-15. Servis 2. 15-8. 16-8. Final service 16-8. 9-16. Well. 10-16. 16-10. 16-10. Pilihan 10-16. Well. 11-16. 2. 12-16. 13-16. 2. 13-16. Final servis 16. Well. 17-13. 20-13. Well. 21-13. 22-13. Servis. 23-13. 24-13. 25-13. 26-13. Lep. 13-26. 13-26. 26-13.
7.13. Wah. 28.13. Well. 29.13. Game point. 30.